Yang dihormati Puan Nuraida binti Sulaiman yang menjalankan tugas penolong kanan Hariwan Murid, Puan Intan Azira binti Ajis, penolong kanan Ko Klik Klub, guru-guru kanan mata pelajaran, kaunselor-kaunselor, guru-guru dan seterusnya murid-murid yang saya sayangi sekalian. Salam sejahtera dan salam Ramadan. Terlebih dahulu, saya ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada semua guru-guru yang terlibat secara langsung maupun secara tidak langsung dalam menjayakan program Minggu Akademik ini. Walaupun kita masih berada dalam situasi yang agak genting, iaitu terlibat dengan isu COVID-19, tetapi cikgu-cikgu dapat menjalankan tugas yang diberikan dengan sebaik mungkin. Hadirin sekalian, Minggu Akademik merupakan satu program yang tidak asing lagi di SMK Perempuan Jalan Ipoh. Hal ini kerana setiap tahun Minggu Akademik akan dijalankan bagi memacu murid-murid ke arah kecemerlangan seiring dengan aspirasi pihak sekolah dan Kementerian Pendidikan Malaysia yang ingin melahirkan murid-murid yang mempunyai kreativiti, berpengetahuan yang luas dan mampu berdaya saing dari segala aspek. Justru itu, saya amat bersyukur kerana Minggu Akademik ini dapat dilaksanakan dengan lancar. Saya amat berharap program seumpama ini dapat meneratkan lagi hubungan silaturahim, persefahaman, kemesraan dan kerjasama sesama kita. Jalinan kesemua faktor ini amat penting bagi menjamin perpaduan dan keharmonian warga SMK Perempuan Jalan Ipoh. Di samping itu, di kesempatan ini, saya ingin merakamkan ucapan setinggi-tinggi tahniah dan syabas kepada semua AJK yang terlibat dalam Minggu Akademik kerana usaha gigih cikgu-cikgu merencana, merancang, menyusun sekaligus menzahirkan pelbagai aktiviti yang telah direalisasikan dalam program Minggu Akademik di peringkat sekolah dengan begitu baik sekali. Tahniah saya ucapkan. Hadirin sekalian, sebelum saya mengakhiri ucapan saya pada pagi ini, saya sekali lagi dengan ingin mengucapkan syabas dan tahniah kepada semua AJK yang telah melaksanakan pelbagai aktiviti sepanjang Minggu Akademik dengan lancar dan tersusun. Sehubungan dengan itu, saya dengan sukacitanya merasmikan Majlis Penutup Minggu Akademik Peringkat Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Jalan Ipoh tahun 2021. Sekian, terima kasih.